tak tunggu mana Muhammad Bagan ke? Ya. Yeah. Saya jemput Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Ya. Yeah. Sila Yang Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada ahli yang berhormat, point of order, yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan usul menyunjung kasih ke atas titah diraja, terutama sekali kepada 20 ahli yang berhormat. Ya, peraturan syaratnya. Ya, Tuan Yang Pertua, hari itu saya ada bangkitkan satu point of order. Manakan pada masa itu Yang Berhormat Menteri tidak ada dalam Dewan, di mana Yang Berhormat Menteri telah melemparkan satu perkataan tidak parlimentari terhadap saya, dan saya harap bahawa 364 Yang Berhormat Menteri boleh mematuhi peraturan mesyuarat dengan menarik balik perkataan tersebut. Ya, Yang Berhormat Menteri, ada usul di bawah peraturan 364, dan saya difahamkan Yang Berhormat Menteri telah menghantar surat kepada Yang Berhormat Tan Sri Speaker, dan saya belum lagi mendapat apa-apa arahan selanjutnya. Saya minta SU, sila. Ya. Yeah. Ya, yeah, terima kasih. Yang Berhormat Bagan telah menemukan peraturan syarat 364 yang mengatakan bahawa Yang Berhormat Menteri KPKT telah mengeluarkan perkataan yang disebut sebagai unparlamentary, iaitu bohong. Cuma perkataan yang disebut bohong, ya. Dan apabila apabila saya melihat dan meliti handset yang telah dicatatkan di dalam dalam perbahasan dan juga jawapan Yang Berhormat Menteri pada 16/3/2016 muka surat 23, izinkan saya baca sedikit. Tuan Yang Dipertua, di kesempatan ini juga saya ingin membetulkan dakwaan Yang Berhormat Bagan dan kenyataan Yang Berhormat Batu Kawan semalam yang menegaskan takrifan harga rumah milik di Pulau Pinang sebanyak RM400,000 Malaysia ditetapkan oleh Kerajaan Persekutuan. Ini adalah satu pembohongan, Tuan Yang Dipertua. Bukan bohong, tapi satu pembohongan yang mengatakan bahawa kenyataan tersebut adalah tidak betul. Jadi sebelum itu saya minta Yang Berhormat Menteri untuk menjelaskan apakah maksud yang disebut oleh Yang Berhormat. Siapa katakan ini kebohongan? Tuan Speaker, Yang Berhormat Cik Amin cakap Yang Berhormat Bagan berbohong. Bukan sahaja pembohongan, dia sebut Yang Berhormat Bagan berbohong. Itu secara personal ada dalam itu handset. Ini adalah handset rasmi yang telah dikemukakan dan disediakan oleh Setiausaha Dewan. Dan ya, betul. Dan setelah saya teliti dan saya baca perkataan yang disebut, ini adalah satu pembohongan, Tuan Yang Dipertua. Fakta tersebut satu pembohongan. Okey. Ada lagi muka surat 23. Lepas itu muka surat 27. Paragraf yang atas sekali, beliau telah menyatakan bahawa ringgit Malaysia RM400,000 ini ditentukan oleh Kerajaan Persekutuan. That is a lie, bohong. Saya minta Yang Berhormat saya minta Yang Berhormat Menteri benar. Saya faham. Itu surat 26. Ya, di mana dia sebut Yang Berhormat Bagan bohong. Itu ya, bukan surat 26. Saya boleh 26 paragraf berapa? Saya sini saya nampak itu yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Saya lihat daripada itu website. Ya, saya minta
Ya, Mak Muhammad Bagan rujuk kepada paragraf berapa? Ya, saya faham. Saya Tanjung Kadang benar-benarkan saya berurusan dengan Yang Muhammad Bagan dan juga menteri dulu. Ya. Nanti saya jemput. Ya. Satu persatu ya. Muka surat berapa Yang Muhammad? Paragraf berapa? Ya, lepas itu kasturi. Yang ini 20 Tabah yang mau lihat Yang Muhammad surat 25 yang muka surat 25 yang membohong ialah Yang Muhammad Bagan. Lepas itu paragraf apa Yang Muhammad tidak elok lah, tidak gentleman. 25 yang paragraf apa? Paragraf berapa? Yalah Yang Muhammad, be professional. Saya nak muka surat 25 ya, saya nak uruskan dewan ini dengan cara yang terbaik, aman, dan kita saling hormat menghormati di antara satu sama lain. Terima kasih ya, Datuk Yang Pertua. Ya. Yang penghujung muka surat 25 iaitu di mana ada pencerahan dengan Yang Berhormat Batu Kawan dengan Yang Berhormat Menteri. Tarik balik Yang Berhormat Menteri daripada Yang Berhormat Batu Kawan. Lepas itu Yang Berhormat Menteri cakap yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Lepas tu Yang Berhormat Batu Kawan cakap tidak eloklah, tidak gentleman. Dan lepas tu Yang Berhormat Menteri cakap macam mana kita sebut dia sebab dia yang bohong. So di sini kalau kita lihat akhir muka surat 25. Penghujung muka surat 25. Ya. Sila Yang Berhormat Menteri. Bukan salah saya Tuan Yang Dipertua kalau Yang Berhormat logo. Yang Berhormat. Ya, berdiri Yang Berhormat. Yang Berhormat. Sekali lagi Yang Berhormat ganggu, saya minta Yang Berhormat rehat ya. Besok ya. Datang balik. Baik, saya tak bertolak ansur. Minta maaf. Baik sebelah kanan saya, baik sebelah kiri saya bertegas ini saya nak jalankan persidangan kita dengan baik, aman, dan kita menjadi seorang ahli yang berhormat, profesional. Okey? Ya. Tuan Yang Dipertua, ya. Bukan salah saya kalau Yang Berhormat Bagan tak faham bahasa Melayu. Tetapi perkataan bohong itu timbul atas sebab fakta yang betul bahawa beliau telah menuduh kementerian saya, Kementerian Persekutuan, kerana saya adalah Menteri Perumahan, maka beliau mengatakan bahawa kami yang menentukan harga RM400,000 rumah mampu milik di negeri Pulau Pinang. Sebenarnya Yang Berhormat Bagan tidak faham bahawa bila beliau meletakkan harga itu, rakyat Pulau Pinang marah, akhirnya menuding jari kepada saya, kementerian saya, kerana kononnya saya ada bukti, Tuan Yang Dipertua. Saya ada bukti yang menunjukkan bahawa Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan tidak pernah meletakkan RM400,000. Itu sebab saya kata bohong. Kan saya kata tipu, susah pula. Saya katakan lidah bercabang, lagi dia marah. Jadi saya gunakan perkataan yang paling baik, iaitu berbohong, dan itu bahasa Melayu. Bahasa Melayu yang mungkin tidak difahami. Dalam konteks ini, saya mempunyai fakta yang telah saya maklumkan kepada Dewan pada hari itu dan juga telah menulis kepada Speaker semua butir-butir berkenaan dengan fakta yang saya sebut. Bila saya katakan bahawa mesyuarat Majlis Perumahan Negara belum lagi menentukan harga dan masih lagi diharmonikan, wakil daripada Kerajaan Pulau Pinang, Esko Perumahan, hadir dalam mesyuarat tersebut dan telah pun faham bahawa kita tidak menentukan lagi harga yang dikatakan oleh Yang Berhormat Bagan. Jadi bila saya mengatakan itu tidak betul, bohong, itu dalam konteks apa yang disebut dalam video yang dimuat naikkan dalam Facebook Bulletin Mutiara. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Ya, Yang Berhormat Bagan. Tentu saya nafikan apa yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri. Ini semua tidak betul. Esko saya pun tidak setuju dengan apa yang disebut. Speaker, sabar Yang Muhammad, satu persatu. Sangat kena gentleman sikit lah. Kita bahas dengan baik-baik. Bahas dengan baik-baik. Ya, sekarang yang saya bagi ialah order. Dan Yang Pertua, saya belum masuk tajuk perbahasan lagi.
So yang saya sebut ialah secara spesifikal, secara teknikal ialah bohong tidak boleh dilemparkan ke atas seorang ahli yang berhormat. Dan di sini adalah jelas disebut ialah yang membohong ialah yang berhormat Bagan. Saya hanya minta tarik balik itu saja. Yang lepas ya. Itu kita boleh bahas lagi. Ya, maaf ya, ya, yang berhormat ya, duduk yang berhormat. Ah, sorry. Okay. Tanya korang. Ada patram surat. Patram surat yang sama. 364 nak minta keputusan daripada Datuk Jenderal Pertua mengenai 364 ini. Apabila seseorang ahli parlimen mengeluarkan perkataan yang kurang sopan, bilakah masa bantahan itu patut dibuat? Saya masih ingat peristiwa ini pernah berlaku di antara saya dengan late Kapal Singh pada masa itu tahun 1996 atas isu rahim terbicik ketika itu. Apabila saya bangun, sudah satu hari terlewat. Masa itu persidangan Dewan Rakyat waktu petang. Saya ingat lagi. Waktu petang, besoknya nak bersidang, saya tengok handset. Mana Lek Habasin mengatakan rahim celaka. Bila saya bangun pada masa itu, maka Lek apa ni, Tan Sri Zahir mengatakan bahawa kalau nak bantah, bantah masa itu juga, semalam. Dah terlewat. Jadi sekarang saya nak tanya, kalau nak bantah, bantah pada 16 hari bulan. Bukannya boleh bantah selepas ke sampai hari ini. Itu jadi, juga. Yang betul, itu bohong juga. Saya kata yang nama itu saya minta menteri yang akan ditentukan apabila YB Bagan berada di sini. Yang Mohd PJ Selatan. Yang Mohd, duduk. Saya dah sebut satu per satu, seorang demi seorang. Peraturan 37 jelas bila dijemput oleh speaker untuk bucap, bau bucap, bangun bucap. Siapa yang berdegil-degil lepas ini saya minta bentara rehatkan. Saya dapat penjelasan daripada Datuk. Baik-baik yang bercakap di atas kerusi tanpa mic atau berdiri dengan menggunakan mic. Saya bercakap atas peraturan mesyuarat. Saya nak tanya presiden di dalam dewan ini. Ya. Saya nak tanya Datuk Seri Jenderal Pertua, bolehkah bantahan buat 364 ini dibuat sampai dua hari terakhir selepas itu? Saya nak bagi tahu, ini pengalaman saya. Ya. Masa itu, waktu 16 bulan 3, waktu dia cakap masa itu mesti dibantah. Mesti dibantah buat peraturan mesyuarat. Mesti suruh tarik pada masa itu. Ya. Itu yang saya nak jelaskan. Adakah boleh nak diungkit-ungkit perkara ini? Okey, saya faham yang Mohd. Okey, yang Mohd Menteri, yang Mohd Bagan, yang Mohd Tanjung Karang. Betul, saya juga menerima pandangan daripada yang Mohd Tanjung Karang. Namun begitu, apabila saya sendiri telah mempengerusikan persidangan semasa yang Mohd Bagan mohon diberikan ketetapan dan ingin memberikan peluang, saya juga ingin memberikan peluang kepada Yang Mohd Menteri untuk hadir sendiri memberikan penjelasan. Dan setelah saya menerima kedua-dua penjelasan daripada Yang Mohd Bagan dan juga Yang Mohd Menteri, dan saya menganggap bahawa perkataan pembohongan adalah terhadap fakta dan bukan sifat Yang Mohd Bagan duduk, ya, terhadap fakta yang dikemukakan yang dituntun oleh Yang Mohd Menteri, bukan menuduh atas sifat ahli Yang Mohd berkenaan. Dan bolehlah Yang Mohd Bagan kita tumpukan pada perbahasan kita, ya Yang Mohd. Banyak isu lagi yang nak kita timbulkan. Yang Mohd, cukuplah Yang Mohd. Tuan Yang Dipertua, ya, izinkan saya teruskan. Ya, cukuplah Yang Mohd, cukuplah. Ya. Pak orang yang sama. Kerana di sini ialah bukanlah ke atas fakta. Kalau pembohongan saya setuju. Sebab saya dah buat ruling tadi Yang Mohd. Tapi yang sebut ialah yang membohong ialah Yang Mohd Bagan. Ya, Yang Mohd itu memang betul. Kita pun boleh cakap. Ya, memang betul. Bohong. Ya, Yang Mohd. Lemparkan ke atas seorang ahli parlimen secara peribadi, secara peribadi yang bomo ialah Yang Mohd Bagan. Yeah. Dia tuju secara spesifik. Yeah. Dan speaker telah buat ruling. Yeah. Bahawa tidak boleh gunakan perkataan membohong. Yeah. Adakah ini bermakna sekarang membohong? Saya dengar. Ini yang saya hendak. Di sini saya cakap tenasi. Saya faham Yang Mohd. Pembohongan saya faham. Saya faham. Tapi yang saya di sini yang membohong ialah Yang Mohd Bagan. Ya. Yalah. Okay, tanya sekarang. Saya sedang buat ruling tanya sekarang.
duduk yang mamak tanya karang, duduk yang mamak. Saya faham yang mamak. Okey. Ya, mamak bagan, saya dah jelaskan bahawa niat Menteri Pertahanan bukan atas sifat sebagai ahli parlimen yang lain, tetapi atas fakta yang dikemukakan oleh Yang Berhormat. Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat. Cukuplah Yang Berhormat, cukuplah. Yang Berhormat, kalau Yang Berhormat tak puas, dia masih, dia tidak menggunakan fakta. Yang Berhormat, cukuplah. Saya berhujah dengan fakta. Tapi di sini, fakta kita lihat bahasa Malaysia. Yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Ini ditujukan kepada saya. Yang membohong ialah kena ikut fakta. Kalau betul, ya, kan? Bukan fakta pembohongan. Takkan kita tak faham bahasa Malaysia. Okey. Ini secara spesifik. Kalau sekiranya yang Dato' En Betul sebut bahawa ini dibenarkan, maka sekarang semua boleh gunakan dalam fakta konteks. Dalam konteks kita mau ikut Budi Pekerti yang ditetapkan Yang Dipertua. Saya yang cakap membohong. Yang berhormat mas sendiri yang cakap membohong. Saya tahu. Cukuplah yang dia mengeluarkan video. Saya mengeluarkan video mengatakan bahawa harga rumah mampu milik. Saya ucap dalam dewan. Saya tak boleh biar gentleman outside the dewan. Okey, Yang Berhormat Ketua Menteri. Yang Berhormat. Yang Berhormat, kita ada peraturan Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat, saya dah. Yang Berhormat, Tanjung Karang duduk Yang Berhormat. Yang Berhormat, tanya ruling yang betul, yang betul. Kalau tidak nanti. Yang Berhormat, saya minta duduk Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat, duduk Yang Berhormat. Ya. Yang Berhormat sekalian, masa itu patut bangunlah. Yang Berhormat sekalian, saya telah mendengar, sekali lagi saya ulang, saya telah mendengar kedua-dua penjelasan. Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Menteri menyatakan bahawa tiada niat untuk menunjukkan ke batang tubuh ahli yang lain, tetapi hanya pada fakta. Jadi Yang Berhormat, kalau tak bersetuju dengan pesan speaker, boleh buat usul secara bersidang. Menteri tak sebut sudah bincang. Boleh saya teruskan, Yang Berhormat. Ya, saya Yang Berhormat itu. Itu bukan penjelasan Menteri. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih. Boleh satu penjelasan kepada ayat dan ketua Menteri. Yang telah pembohongan menerusi ucapan yang saya buat. Sebab saya tak mengucapkan Dewan. Sebab itu Yang Berhormat. Saya tak mengucapkan Dewan. Pembina Yang Berhormat tak ada yang Dewan. Bukan yang mesti Yang Berhormat. Saya tak belum with you. Saya tak marah kepada Yang Berhormat. You throw it at me. Saya tak ucap dengan Dewan. Pusing-pusing lah Yang Berhormat. Ini adalah ucapan pusing daripada pedagang. You made a statement saying that the rumah mampu milik adalah yang kita pesan bincang persekalian. Itu adalah tidak betul. Bila you bawa saya layak standing order kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat menggunakan ucapan untuk menuduh saya yang menyatakan saya yang meletakkan harga rumah mampu milik. Itu yang menjadi tidak betul Yang Berhormat. Be gentleman lah. Yeah. Just because the people are angry at you, why are you angry? Why kita are you ikut mesyuarat? Other people? Kita yang ikut mesyuarat, kita sekarang dipersalahkan. Saya dapat ruling Yang Berhormat. Sila Yang Berhormat Menteri. Dia yang berbuat saya. Dia kena.
Salah tak salah, salah Yang Muhammad, saya dah buat ruling. Kalau orang anggap keputusan saya tidak tepat, boleh buat usul bersendirian, ya. Terima kasih, Muhammad. Okey. Tuan Speaker, saya amat menghargai pandangan dan sarana. Cukuplah Yang Muhammad, cukuplah Yang Muhammad. Rujuk kepada ruling yang dakwaan betul buat semasa saya membangkit peraturan mesyuarat ini. Yang Berhormat Menteri sendiri menyatakan, ya, kerana Yang Berhormat Menteri tidak ada, maka tidak boleh minta dia tarik. Ini bantahan itu yang Datuk Berhormat Menteri sebut sendiri, dan kena tunggu sehingga Yang Berhormat Menteri masuk supaya boleh tarik balik perkataan membohong. Because you tidak tengok daripada konteks. That's the problem itu. Bila rakyat kata tak ambil personal attack, Yang Berhormat Datuk sendiri yang sebut. Yang Berhormat saya nak memang, Yang Berhormat, memang saya sebut berikan peluang Yang Berhormat Menteri berkenaan untuk menjelaskan. Kalau sekiranya saya berpendapat bahawa penjelasan itu memadai, cukup, dan saya akan buat ruling. Terima kasih, Yang Berhormat. Cukup, Yang Berhormat. Datuk yang itu bukan penjelasan dia sekarang. Datuk yang itu bagi saya nasihat. Pembelian dia kata macam ni. Yang Berhormat Menteri pun tersebut begitu. Takkan itu Yang Berhormat tahu. Saya kata yang membohong ialah yang boleh tak? Dalam konteks lah Yang Berhormat. Takkan kita faham. Konteks pun sama. Saya bolehkah saya Yang Berhormat Menteri iaitu yang membohong. Pembohong terbesar ialah Yang Berhormat Menteri. Daripada itu tak boleh. Sedang Yang Berhormat Menteri, sedang Tuan Speaker, mana dia petua? Boleh kita panggil kotak dulu. This is not about Sunnah, Tuan Speaker. Yang Berhormat, tak boleh. Yang Berhormat, you know what you say. You know what you say. Tahankan credibility. Absolutely no standards. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, dengan besar saya untuk mendengar peraturan seterusnya. Yang Berhormat, ya, sekarang ni Yang Berhormat, Yang Berhormat Bagan, saya dah minta Yang Berhormat Bagan, kalau tak berhati sila buat usul bersendirian. Kalau Yang Berhormat Bagan berdegil-degil lagi, saya minta Yang Berhormat Bagan lihat peraturan selanjutnya. Yang Berhormat, ya, cukup Yang Berhormat, cukup lah. Cukup Yang Berhormat, cukup. Ini bukan Duduk. Duduk. Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat Bagan, cukuplah. Yang Berhormat, saya minta ini bukan dia tarik balik. Lepas ini kita boleh terus discussion. Kita kena ambil explanation dia. Betul. Saya faham. Yang Berhormat. Okey, balik jumpa Yang Berhormat. Okey, sekali lagi saya sebut saya dah berpuas hati.
dan kalau tidak bersetuju kalau itu kalau tidak bersetuju dengan pesan saya buat usul bersembilan. Sila Yang Amat Menteri. Terus mika kita tak bersembilan belum. Itu bukan penjelasan. Itu kan penjelasan. Itu saja. Ini tak berlaku. Mengenai pemandangan. Kedudukan permata. Permata dempil untuk maklumat dengan yang mulia. Yes, stay here. Menteri lagi besar berbuat. Dan ini berdua. Menteri persoalan berkenaan. Tuan Speaker, kita dua belah. Berataran pada setan malam ini tempat yang sama. Jangan tolak, jangan ejek dia. Saya nak dia duduk dalam dewan ini. Menteri yang membohong. Dia tidak dapat ejek yet bagan. Menteri membohong. I want him to be here. Boleh kita katakan kau tak belok. Menteri berani cakap dia berani mengaku dia gentleman lah. Sekejap. Menteri, tunggulah jawapan. Apa mau cakap? Standar apa ni? Kita tidak boleh ada standar di sini, Dato' Speaker. Untuk maklumat tidak ada apa, kita kena ada. Kementerian Kerja. Dia tak bagi penjelasan orang. Kita tak dapat penjelasan itu. Jangan dicek bagan. Itu persoalan yang kita mahu. Anak ni. The price of rumah mampu milik. Kota Belud. You understand? You paham tak? Kota Belud. Semua orang berhormat. Semua orang berhormat. You got me in context. Kota Belud. Kota Belud. Shut up, you. Kota Belud. Penjelasan. How can I call you? Peraturan. This is a peraturan. Kita tak pernah takut. Kita tak pernah takut. Ya, saya tak pernah dengan you. Dalam konteks. Bila saya kata dia membohong dalam konteks, saya minta dia jangan dibuang daripada dewan sebab saya masih berat sama dengan dewan. Speaker untuk saya ada dalam dewan. Ini semua tak ikut peraturan. Tak berani. Peraturan dewan. Kita minta peraturan mengaku kan. Kota Belud. Yang Amat. Tak cukup Yang Amat. Tak ada penjelasan Yang Amat. Tak ini peraturan. Tunggulah. Yang Amat. Itu bukan penjelasan dia. Yang Amat pucung bila speaker sedang berucap, sila duduk.
Ya, sudah duduk, Umat. Ya, sudah duduk, sudah. Ya, duduk. Cukuplah, Yang Umat, setia, cukup. Okay, kalau tak ada lagi, tak apa? Saya dah sebut. Takkan saya nak sebut kali yang ketiga. Dua kali saya dah buat ruling. Saya kata, setelah saya mendengar penjelasan daripada Yang Berhormat, saya berpendapat pembohongan terhadap fakta. Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Bagan, tak perlulah saya mengambil tindakan Yang Berhormat. Saya pun tak mahu Yang Berhormat. Saya hormat Yang Berhormat Bagan. Sila Yang Berhormat Menteri. Kita banyak lagi isu. Kita urusan kerajaan banyak lagi. Tak boleh. Yang Berhormat Tanjung Perak. Yang Berhormat Bagan. Yang Berhormat, janganlah Yang Berhormat, cukuplah. Saya minta Yang Berhormat duduk, Yang Berhormat. Tak perlu saya minta makan Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat, menteri tidak tuduhkan kepada atas sifat ahli yang lain. Atas fakta, Yang Berhormat. Cukuplah. Yang Berhormat Bagan tak boleh turun pesan saya. Kalau Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat, setiap orang saya duduk, baling pemuda Yang Berhormat. Saya memang tak naklah menggunakan peraturan mesyuarat 44. Jangan guna.
Penjelasan boleh. Mohamad. Ya, ya. Jadi ya. Ya betul. Ya. Tas speaker. I'm not going to. Tas speaker penjelasan. Tas speaker penjelasan. Ya. Ya betul. Tas speaker penjelasan. Betul. Ya betul. Dan emosi Mohamad cukup dalam Mohamad. We can answer you. We can answer you. You are the one that is going to do it. Cukup lah ya Mohamad. Saya nak terangkan masalah. Cukup lah. Saya faham ya Mohamad. Saya dah faham. Ya Mohamad. Cukup lah ya Mohamad. Semua pun hujah. Mohamad Spang, sila duduk. Semua pun hujah. Adalah hujah yang sama. Maksud yang sama. Mohamad Spang, sila duduk. Saya tunjukkan. Spang duduk. Tuan Spang, ya. Apabila seorang ahli. Ya Mohamad. Ahli mengatakan peraturan bersuara. Ada peraturan lain yang boleh memberi kuasa kepada yang Mohamad speaker. Tidak membenarkan Mohamad lain untuk ucap. Tapi kalau peraturan bersuara. Sila duduk Mohamad. Ya Mohamad sila duduk. Atas fakta yang sama. Soal yang sama. Ya Mohamad Spang sila duduk. Tuan Speaker, Mohamad Spang sila duduk. I need explanation. Ya Mohamad Spang sila duduk. Cukuplah yang Mohamad Bagan. Sila Mohamad Menteri.
untuk bagaimana dia tidak berhormat. Akan benarkan dan macam mana ini adalah ahli yang macam ini. Ini macam ini. Sekarang ahli yang berhormat tidak ada masa membahas. Rika bukan. Okey, Yang Berhormat Bagan tidak boleh menerima keputusan saya dan berapa peluang kali saya dah sebut berapa masa yang telah kita habiskan isu ini saya dah sebut kalau tak bersetuju dengan keputusan speaker boleh bawa usul bersetujuan. Sekali lagi saya minta Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Pucung, Yang Berhormat Batu Kawan sila duduk. Yang Berhormat Speaker. Oleh kerana Yang Berhormat Bagan Pucung sila duduk. Sebelum ini sebelum ini bila saya perkataan ke bawah dia keluar rubbish you know. Kenapa kau tak perlu datang sini? Saya telah mematuhi apa-apa arah. That's small. Pucung, beras Yang Berhormat Pucung sedang berucap ni. Yalah, tapi dia bila Yang Berhormat Segambut sebut sebagai misalan Yang Berhormat Pekan, Yang Berhormat Pekan membohong. Yang Datuk Betul masa itu minta dia tarik balik, dia tarik balik. Dan Datuk Betul pun cakap bahawa kalau sebut membohong, saya membohong Yang Berhormat Bagan, saya ini permohonan terakhir kepada Yang Berhormat Bagan, disebut permohonan terakhir, saya nak dengar. Yang Berhormat Bagan yang sebut sebelum saya menjatuhkan apa-apa keputusan saya. Yang Berhormat Sepang jangan campur. Tak, saya nak tanya penjelasan. Yang Berhormat Sepang, peraturan mesyuarat. Yang Berhormat Sepang. Ya. Saya pernah ikut peraturan mesyuarat juga ni. Setia duduk. Kenapa kali kedua? Setia duduk. Speaker dapat keputusan tadi. Ya, tuan-tuan, ya. Apa? Saya datang sini bukan untuk bergaduh. Saya datang sini untuk berbahas. Berbahas mengikuti peraturan mesyuarat yang ditetapkan oleh Datuk Yang Betul sendiri. Dan bila peraturan ditetapkan, saya aku, saya tak pernah sebut Yang Berhormat Menteri membohong seperti yang dia sebut sama saya. Dan saya tak mau turun kepada tahap rendah dia macam ini. Tak cakap orang lain Datuk Sri. This is not the right way. You bagi explanation you. Yang berhormat dan betul. Letakkan standing order ini. Ini saya minta. Ini telah diputuskan sejak saya masuk parlimen 86. 86 sudah diputuskan parlimenteri. Takkan sekarang membohong ialah parlimenteri. Yang Berhormat. Dan dia bukan lah nama saja nama. Dia bukanlah pembohongan. Bukan dia nak dia sebut. Yang berhormat. Yang Berhormat yang lama dia ada di parlimen. Saya harap Datuk Speaker berani. Yang Berhormat Bagan. Berani. Apa yang dia kata? Jangan isu dia. Kita tak ada pembohongan. Tuan Yang Dipertua, seperti mana yang saya telah bagi serahkan surat kepada speaker Tuan Yang Dipertua Tan Sri berkenaan dengan ucapan saya. Pada hari yang berkenaan, apa yang Yang Berhormat Bagan kata hari ini hanya menyebut sedikit saja, tetapi ada sebab kenapa perkataan itu keluar daripada saya. Saya nak maklumkan kepada yang Tuan Yang Dipertua, bila ulasan ini, satu video bertajuk Housing Cost Determined by Federal Housing Ministry oleh Encik Lim Guan Eng,
Ketua Menteri Pulau Pinang yang dibuat naik ke laman Facebook Buletin Mutiara bertarikh 13 Mac 2016. Saya telah dihujani oleh berbagai-bagai tomahan yang mengatakan kononnya saya yang meletakkan harga mampu milik di Pulau Pinang. Ini premis kepada perkataan bohong yang saya sebut tadi. Kementerian, mana ada sebut ada bohong. Itu sebab saya kata in context. Jadi lepas itu bila saya katakan bahawa cik dalam mesyuarat Majlis Perubahan Negara, wakil kerajaan Esko, saya ada minit Datuk Speaker, saya ada minit di sini. Saya tandakan lagi bahawa yang amat berhormat Datuk Seri Pengerusi Pekan meminta agar kementerian saya mengadakan perbincangan dengan semua Esko Perumahan Negeri mengenai isu paras harga rumah harga rendah. Maknanya belum lagi, belum lagi yang berhormat. Duduklah dulu. Esko Perumahan dengan mana anda setuju? Beliau telah laporkan yang saya. Bila dibuat keputusan, pada waktu itu kita nak harmonikan harga, yes, kita belum dapat keputusan. Maka yang amat berhormat Pekan mengatakan, go back to your own states and let's discuss this with the ministry. Wakil daripada kementerian ada di situ. Kemudian ada satu lagi jawatan kuasa, which you may not agree. Satu lagi jawatan kuasa yang telah diperkerusikan oleh timbalan saya, yaitu pada mesyuarat jawatan kuasa kerja pemantauan pelaksanaan keputusan Majlis Perumahan Negara, of which your ESCO, Esko you ada, you nak analisa yang tengok, dia ada tanda tangan. Dia tadi tapi dia tak setuju. Tak setuju. Yang berhormat, dia setuju. Yang berhormat, Saya tak dengar pun perkataan yang Mak Menteri kata Esko bersetuju. Saya tak dengar. Okey. Balik, saya dengar yang Mak Menteri kata balik kepada kerajaan negeri masing-masing. Rujuk kepada kerajaan negeri masing-masing. Dan, Datuk, ini bukan isu-isu dia penggunaan perkataan yang tidak parlimentari. Saya tak memaksa saya, Mamat. Saya sebut yang amat sekali lagi kalau amat bangun atas isu yang sama, saya tidak ada sebab dan tak ada alasan yang lain yang amat. Saya tak mau yang berhormat buat keputusannya tidak betul. Saya nak keputusan itu keputusan tidak betul. Saya tak patut. Ini keputusan. Kepada isu. Kepada isu. Ini betul. Bohong untuk digunakan. Simple tarik. Mana weh? Ya, dia betul.
Ini bukan dia datang ke dewan ni dengan niat untuk dihalau kita. Ini bukan pasal pucuk. Halau ni. Ni dah kita pun dah. Jangan dia tu. Kita kita. Ini bukan pasal pucuk. Ini bukan pasal. Ini boleh setuju kepada Duduk, Mamat. Saya bukan mengenakan perkataan bohong itu dibenarkan. Saya Mamat Spang. Saya sebut saya pernah perasan yang Mamat Menteri menyatakan bahawa pembohongan terhadap fakta. Ya Mamat, itu pembohongan terhadap fakta yang Mamat bukan ditujukan atas sifat yang Mamat Bagan sebagai seorang pembohong. Nah, mana ada pembohongan fakta yang Mamat? Saya minta penjelasan pada Yang Berhormat. Dia tak sebut begitu. Yang Berhormat Pucung. Yang Berhormat Pucung. Dia tak sebut sebegitu. Yang Berhormat. Itu bukan. Yang Berhormat. Saya boleh mengharapkan supaya. Yang Berhormat. Duduk Yang Berhormat. Pucung. Saya boleh mengharapkan supaya. Penyata resmi ni. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Saya boleh mengharapkan. Ya. Ya. Yang Mamat Bagan berdegar-degar saya menggunakan kuasa saya di bawah peraturan 44 sila bentara
Minta Yang Muhammad Badan Beri Hormat dan datang semula pagi besok Yang Muhammad. Sila Yang Muhammad. Sila bentara. Tak boleh asal ni. Rakam rasa, Yang Muhammad rasa, Yang Muhammad rasa, Yang Muhammad rasa, Yang Muhammad rasa menglanggar menanggari peraturan syarat berkeluar. Yang Muhammad rasa telah merakamkan menggunakan rakaman sila keluar pada dewan datang besok. Sila rasa, bagan dan rasa. Rasa kenapa? Kasih speaker. Saya harap itu boleh rasa. Ya, silakan. Sopan satu. Silakan. Kalau macam kalau macam. Nasi lemak tak ada telur. Ya, silakan. Bunuh pucuk. Besok tak payah kerja. Alah. Drama drama minggu ini semua. Drama minggu ini. Jangan tembarang atau kawan. Ah, tak apa. Alhamdulillah. Sila sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Yang Muhammad. Yang Muhammad. Yang Muhammad sekalian. Saya telah memberikan peluang banyak kali kepada Yang Muhammad ni yang berkenaan. Dan memang saya tidak suka untuk menggunakan peraturan 44. Tapi inilah Yang Muhammad yang ada dalam dewan ini, baik di kanan, di kiri saya, sila patuh pada peraturan mesyuarat. Dan berhati-hati untuk mengeluarkan perkataan selepas ini. Yang Muhammad, sila. Tuan Yang Dipertua, terima kasih atas ingatan Tuan Yang Dipertua. Tetapi seperti mana yang saya katakan tadi, ini adalah strategi daripada Yang Amat Berhormat Bagan. Strategi untuk dikeluarkan daripada Dewan dan memaksa Speaker untuk membuat satu keputusan supaya beliau berada di luar sana dan meminta simpati terhadap apa yang berlaku terhadap beliau sekarang ini. Betul tidak? Ini strategi ini kita tahu dari dulu sampai sekarang. Dia tunjuk muka menangis, dia muka sedih. Sebab itu saya katakan tadi, saya minta jangan. Saya merayu kepada Speaker, kalau boleh jangan keluarkan bagan, sebab apa yang nak saya sebutkan malam ini, saya nak minta dia tanya saya, membuka ruang yang cukup besar kepada beberapa isu tentang Taman Manggis yang ingin saya bawa hari ini, dan saya minta pendapat. Tetapi hari ini beliau menggunakan taktik lama, iaitu lepas ini buat PC di luar sana, menangis, menunjukkan muka monyok, muka sedih, minta kononnya saya yang telah di ini. Saya dah kata. Saya belum bagi ruang. Saya telefon 64. Ya. Ada menyebut tentang sangkaan jahat. Apa perkataan Yang Amat? Tidak, Yang Amat Menteri. Telefon 64. Ya, perkataan apa Yang Amat? Tak, sebab dia Yang Amat kena sebut 364 apa perkataan dia. Dia berkata sangkaan jahat kepada ahli. 364 bukan. 365? Bukan. Telefon 66. Sila, Yang Amat. Tak ada. You start with your topic. I want to hear what you gonna say. Saya pun nak. Saya tunggu sampai betul.
Yeah. Saya saya minta kepada tuan tolong berhentikan dia ini adalah tubuh pada ahli yang sudah lapor. Sebab itu saya katakan, saya minta minta kepada yang berhormat speaker tadi supaya jangan mengeluarkan beliau. Kami di sini pun minta jangan keluarkan supaya beliau berada di dalam dewan ini, kerana saya menunggu kehadiran beliau pukul 10 pagi malam ini, pukul 9 malam ini, supaya kita dapat berdebat dengan baik.